Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Syed Mokhtar Al-Bukhari, yaitu seorang hartawan yang amat dermawan di Malaysia, dikenali kerana beliau yang suka membantu, menolong, suka memberikan derma, suka memberikan banyak amal, amal melalui pemberian dan sebagainya. Selalu mendapat perhatian kerana kejayaan beliau sebagai anak Melayu Malaysia yang cukup berjaya, menjadi idola kepada rakyat Malaysia. Dan baru-baru ini beliau juga dengan mengejutkan seluruh Malaysia setuju dengan cadangan daripada Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk memberikan sebahagian daripada keuangan, kekayaan yang dimilikinya untuk membantu petani-petani. Dan itu membuatkan ramai rakyat Malaysia semakin kagum dengan beliau dan mendoakan beliau semakin kaya raya. Dan pada hari ini, Syed Mokhtar buat pertama kalinya mendedahkan kepada umum hubungan beliau dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, bagaimana akrab dengan Anwar Ibrahim, pengerusi Yayasan Al-Bukhari yang kaya raya, hartawan dan dermawan yang baik hati ini, yaitu Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari, pada hari ini secara terbuka akhirnya mendedahkan keakrabannya dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tokoh perniagaan itu ketika berucap pada majlis perasmian pameran lukisan orientalis cerminan atau bayangan, menyifatkan Anwar Ibrahim itu seolah-olah sebagai seorang abang. Beliau berkongsi di Untold Story tersebut. Syed Mokhtar menambah, beliau pertama kali bertemu dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim pada tahun 1984, yang mana pada ketika itu adalah merupakan seorang menteri pertanian. Menurut Syed Mokhtar, Anwar yang juga adalah pengerusi Pakatan Harapan PH telah membuka peluang kepada Bumi Putra untuk mendapatkan sokongan, melalui dasar ekonomi baru pada ketika itu. Kata Syed Mokhtar, hari ini merupakan hari yang istimewa buat saya, katanya. Ini pertama kali saya menyampaikan ucapan berhubung Anwar di khalayak ramai, kata Syed Mokhtar. Tambahnya lagi, saya minta maaf jika anda bosan, tetapi saya rasa penting untuk berkongsi mengenai Untold Story ini, kata Syed Mokhtar. Katanya, hari ini saya ingin menceritakan pengalaman yang belum pernah saya ceritakan mengenai abang, di mana kali pertama saya berjumpa dengan beliau yang membawa harapan serta impian tinggi, katanya. Beliau yang saya anggap sebagai pembaca, pemikir dan berfalsafah. Beliau tidak lain dan tidak bukan, ialah tetamu yang hadir, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau sudah menjadi abang kepada ahli perniagaan lain juga, tambahnya lagi. Berkongsi lagi, Syed Mokhtar yang merupakan antara individu paling kaya di Malaysia menambah, Anwar juga sentiasa cuba untuk menyelesaikan masalah dan percaya kepada bakat yang ada kepada semua Bumi Putra yang ada di Malaysia. Saya dan Anwar, katanya, mungkin mempunyai perbezaan tetapi masih wujud persamaan, iaitu meminati perniagaan. Katanya lagi, melalui perniagaan, kita mampu melakukan amal dan membantu orang lain, ujarnya lagi. Syed Mokhtar sebelum ini jarang bercakap secara terbuka mengenai hubungannya dengan ahli politik. Walaupun beliau kerap dikaitkan dengan pemimpin tertentu, termasuklah bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Terdahulu, Datuk Seri Anwar Ibrahim merasmikan pameran lukisan orientalis, cerminan atau bayangan di Museum Kesenian Islam Malaysia di Ibu Negara pada Jumaat. Pada pameran itu, melakar sejarah tersendiri di Asia
apabila menampilkan pameran seni definitif dari era Orientalism dan dianjurkan sehingga 15 Oktober ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ini satu pengiktirafan yang amat besar kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini satu pengiktirafan yang belum pernah dimiliki oleh mana-mana Perdana Menteri, termasuklah Mahathir, Pak Lah, Najib Razak, Muhyiddin Yassin, Ismail Sabri Yaakob. Semua mereka belum pernah ada pengiktirafan sebegini tingginya daripada seorang yang cukup dihormati, seorang yang cukup dermawan, seorang yang cukup kaya dan berjaya di Malaysia. Ramai yang bersangka bahawa Perdana Menteri-Perdana Menteri yang lain juga mempunyai hubungan yang akrab dengan hartawan yang dermawan ini. Tetapi, ya itu betul. Tetapi nampaknya hubungan yang lebih special di antara Anwar dan dengan hartawan yang dermawan ini, iaitu seorang yang menjadi idola kepada seluruh rakyat Malaysia, Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari ini, lebih rapat dengan Anwar sehingga beliau berkata, Anwar itu seolah-olah seorang abang. Dan yang paling syoknya lagi, dikatakan di sana, Anwar juga adalah merupakan seorang yang telah memberikan banyak dorongan dan juga membuka peluang-peluang kepada Bumi Putra untuk mendapatkan sokongan melalui dasar ekonomi baru pada ketika itu, yaitu pada tahun 1980-an. Katanya dalam kenyataan itu, dia kata ramai dan ramai lagi yang telah berjaya, ahli perniagaan yang berjaya di Malaysia ini, Anwar Ibrahim itu sudah menjadi abang kepada mereka. Apa maksud abang? Abang selalu membantu, abang selalu memberikan dorongan, dan abang selalunya akan memberikan satu inspirasi, satu kekuatan untuk lebih maju lagi. Paling syok, beliau berkata, beliau menganggap bahawa Anwar itu seorang pembaca, pemikir dan berfalsafah. Maksudnya Anwar ini amat-amat bijak, amat-amat berpengetahuan dan amat-amat mempunyai falsafah hidup yang terbaik. Dengan itu, tahniah diucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menjadi Perdana Menteri pertama mendapat pengiktirafan luar biasa yang belum pernah ada terjadi di Malaysia oleh seorang legend di Malaysia untuk Bumi Putra Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye.